datangkan lima sebab ha, lima faktor kena tulis lah tak tulis tak bawa buku eh? Ya. kena eh? Ya. <tuh> imam Syafi'i ni ha, ni Ustaz nak cerita sikit ha, ambillah cerita ni Imam Syafi'i rahimahullah rah, apa rahimahullah ta'ala dia seorang yang sangat cerdik ha, dia cerdik Imam Syafi'i ni satu imam yang sangat cerdik dia lahir di Gaza Di Palestin Tapi dia bukan orang Palestin ya. Tapi Dia ikut ayah dia Dan ayah dia meninggal di sana Lalu dia bawa balik Mak dia bawa balik kampung dia di Mekah Maknanya Imam Syafi'i orang Mekah <coughs> Ketika umur dia lima tahun Imam Syafi'i ni Dia khabar ke mak dia Lima tahun ni muda berdawak ha, Kamu dah berapa tahun? Dua belas tahun dah kan? Ha, dari jahannam nak dia jah lima jahannam imam syafi'i umur lima tahun dia minta dengan mak dia dia kata mak <coughs> saya nak pergi belajar dengan imam malik imam malik ni duduk di madinah ha. mekah ke madinah jauh dia lebih kurang Rompeng ke kemerah hailah 450 km ha. jauh kalau naik unta 10 hari Kenapa naik unta 10 hari? Ha, unta ni ha, Cerita unta pula <galian> ha, Malah ni Siapa dapat datang dapat tahu cerita unta Unta ni Dia boleh berjalan sehari 45 km ha, Sebab tu Allah sebut nama unta Dalam Quran Afala yang zuruna ilal Ibilikai adakah kamu tak melihat bagaimana aku jadikan unta dia kata. sebab unta ni dia ada GPS ha, kita baru pakai unta dah lama dah ada ya. sebab tu unta ni mengikut ceritanya kalau dia pergi mana-mana dia tak akan sesak contohnya dia naik unta daripada Meloh pergi ke Merah Highland dia tak pernah pergi ke Merah Highland dia akan bawa sampai ke Merah Highland itu antara kelebihan unta sebab tu Orang Arab dia jadi kaunter ni transport utama dia. Ya pergi berdagang dan sebagainya. Jadi unta dia akan berjalan 45 km sehari dan dia akan rehat. Cukup 45 km dia tak akan berjalan lagi. Suruhlah dia berjalan, dia kata kau tak nak berjalan kabar. ha. tapi orang unta ni kawan temulu. dia <laughs> jadi dia tak jakal lah kau. Oh, start on low. <laughs> ha, Lalu dia kata Dia tak akan berjalan Dia akan duduk rehat Dia akan makan apa semua Esok dia akan sambung balik Dan dia akan berjalan lagi 45km Maknanya daripada Mekah Madinah Jarak kurang lebih 420 lebih. Lebih kurang 10 hari perjalanan untuk itu, Nabi berhijrah Daripada Mekah Madinah Daripada Mekah ke Madinah 10 hari Dan kiraan marhalah yang kita kita dok kira marhalah ni. Jamak kosar, nak semayang kosar kena dua marhalah. Dua marhalah ni diambil daripada dua kali berehat nyunta. Ha tu nama marhalah. Dapat cerita marhalah ya. Tidak tak tahu <ungk halls> ha, jadi dua marhalah tu dua kali berhenti nyunta. Ha tu namanya dua marhalah. Jadi Imam Syafi'i dia naik unta. Umur lima tahun pergi ke Madinah nak belajar dengan Imam Malik. Sampai je ke Masjid Masjid di Nabawi. Ketika itu Imam apa Imam Syafi'i ni ambil Ismail yang bersama. Umur lima tahun bukan lima puluh. Kita lima puluh tahun pun tak sampai lagi masjid. Ini umur lima tahun. Lima tahun sampai je ke Masjid Nabawi dia pun masuk dalam masjid Imam Malik sedang mengajar ramai anak murid dia Imam Syafi'i masuk-masuk duduk depan sekali macam inilah duduk depan ya duduk depan tapi ini duduk depan ni tak buat benda <coughs> Imam Syafi'i ni dia bawa buku rupa-rupanya dia buka beg dia tengok-tengok dia tertinggal pen apa pena dia dengan buku dia susah hatinya dia macam mana boleh tinggal ni Imam Malik dah nak mula mengajar ni. Imam Malik dia mengajar kitab Al-Muwatta. Kitab Muwatta ni ada 12,000 hadis. Dan pada hari malam hari tu, Imam Malik dia nak mensyarahkan 10 hadis. Imam Syafi'i ni dia tengok, ah sudah. Pen tak ada, buku tak ada, kerana nak catat ni. Sebab Imam Syafi'i ni dia kata ilmu itu mencatat. Baru kita dapat ilmu. Waktu saya tuan-tuan saya tak pernah lupa tinggal buat buku. Ada ha, ilmu tu mencatat. Gimana-mana kita akan catat. Jadi dia kata, Imam Syafi'i ni, dia pun cari mana pen dia, mana buku tak ada. Apa dia buat? Imam Malik dah mula mengajar. Waktu Imam Malik mengajarnya, akhirnya dia ambil jalan, dia ambil nyai liur, tulis tapak tangan. Tuan-tuan, dia ambil adik-adik, ni anak-anak ni, cuba buat. Jangan buatlah. Kan baru masa masjid ni. Dia ambil nyai Elio dia tulis kata atas tapak tangan ni ilmu yang disampaikan oleh Imam Malik Imam Malik ni dia tengah mengajar dia jelil ni hai hey, budak ni mai Elio dia kata <laughs> kau ngajar ni dia mai Elio ha. habis saja Imam Malik mengajar lalu Imam Malik ni panggil budak ni hai hey, budak dia kata mai sini lalu Imam Malik kata tak pernah nampak ni ha ni datang pada mana dia kata. Lalu Imam Syafi'i Syafi kata Saya ni datang daripada Mekah tuan Dah tu dia kata Awak tadi Saya ngajak main ilio dia tu Kata Imam, Imam Syafi'i Tak tuan Saya mencatat ilmu tuan Kata Imam Malik Kalau tak catat ilmu saya Tunjukkan tapak tangan awak tadi Dia pun tunjuk Tak ada benda menulis Nak tulis benda A Ilio Cuba buat tak ada. Tak ada nak tulis guna ni dengan Ali. Oh, tak ada. Kata Imam Malik tak ada pun ada. Lalu kata Imam Syafi'i. Tapi saya ingat apa yang Tuhan ajar. Ha, ni. Nak kata hebatnya Imam Imam Syafi'i. Lalu Imam Malik kata kalau awak ingat apa yang... saya ajar tolong syarahkan balik hadis yang saya baca tadi Lalu Imam Imam Syafi'i ini dia syarahkan satu persatu 10 hadis yang dibaca oleh Imam Malik satu pun tak tertinggal. Ha ni nak. Tak daripada itu Imam Malik ni rasa takjub dia. Ini dia kata bukan sebarangan budak. Lalu kata Imam Malik, mulai hari ini awak tinggal dengan aku. Maka jadilah Imam Syafi'i ini murid kepada Imam Malik. Umur 9 tahun, Imam Syafiq dah hafaz Al-Quran. Sehingga umur 15 tahun, Imam Syafi'i dah jadi mufti Mekah. Kita 15 tahun, budak 15 tahun merempit, kuluk-kuluk kiling-kuluk -kiling, Melepak sempang, tak kerti ke benda. Imam Syafi'i 15 tahun dah menjadi mufti. Ni nak cerita hebatnya Imam Syafi'i. Lalu Imam Syafi'i pernah cakap, ilmu itu mencatat. Ha. Sebab itu, tuan-tuan dan perempuan anak-anak, kalau kita pergi masjid apa bawa lah buku. Ya, bawa buku, jangan lupa bawa pen. <tik> ha ni bawa buku tak bawa pen tak jadi. Macam orang bawa rokok tak bawa manci. Tak jadi dia. Baik, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Kenapa umat Islam ni lemah? Ha. Pertama, ya. Umat Islam, Islam dia tak lemah. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam ni agama Allah innad deena indallahil islam tetapi umat Islam kenapa umat Islam lemah pertama sekali faktor kita ni lemah kerana kita hanya bangga pada nama ha. hari ni orang Islam dia hanya gah pada nama dia bangga nama dia Islam dia bangga keturunan dia Islam mak bapak dia Islam dia bangga jadi orang Islam Tetapi amalannya tidak seperti orang Islam Sebab tu kita hanya bangga pada nama Sebab itu Dia berbeza Saya bagi satu contoh Kat kampung saya Saya duduk kampung Padang Nama dia kampung Padang Jalan Sungai Lembing <tuh> Kat kampung sana ada seorang budak rohinya ada seorang rahinya Rahinya ni namanya lalu ha. Namanya lalu ya. Yeah. Budak ni bagah Budak rahinya ni Dia suka nolak Saya kelar buat kerja sepang Lalu panggil dia Lalu ni Tantan dan perempuan selian Dia ada dua Satu lalu ni Dia sebut sebagai kata nama Kata nama, nama dia lalu mana bila nama dia lalu kita kena tulis L tu mesti huruf besar sebab kata nama yang kedua lalu tu kata tugas ha kalau belajar bahasa Melayu bukan ataupun kata kerja L nya huruf kecil jadi lalu ni tentang selain kalau dia makan nasi pun kalau panggil pun panggil lalu juga kan kalau dia duduk dan tandas pun kita panggil lalu juga dia tidur pun kita panggil lalu Sebab namanya lalu Tapi kalau dia biasanya lalu ni Kalau orang jalan depan kita Oh dia lalu Itu <targeting> ha, baru lah dia lalu ha, Tapi kerana namanya lalu Maka walaupun dia tak jalan Kita panggil dia lalu Sama dengan orang Islam Tuan-tuan Islam. Islam bukan hanya pada kata nama Kalau namanya Ahmad Contoh namanya Ahmad kalau dia tak semayang pun orang panggil Ahmad kalau dia tak puasa pun orang panggil Ahmad kalau dia minarok pun orang panggil Ahmad pasal apa? pasal namanya Ahmad Islam bukan hanya pada kata nama maka Nabi kata dalam satu hadis kan Nabi sebut yushiku ayati ala nasi zamanun kata Nabi la yabqa al islam illa smuk wala yabqa min al-Qur'an illa rasmu masajiduhum amira wa hiya kharabun min al-huda ada lagi sambungan Nabi sebut apa dah dekat sangat kata Nabi hampir kepada akan datang kepada manusia ni satu zaman kata Nabi apa nama dia zaman ini apa yang berlaku kata Nabi la yabqa minal islam illa tak tinggal islam itu hanya pada pada nama islam hanya gah pada nama tuan-tuan selian saya dulu ada sedikit pengalaman dulu sebelum saya mengajar duduk kementerian nikah ni saya pernah jadi kagat duduk dalam askar lama juga 15 tahun Tahun 93, eh, 93 saya saya masuk tahun 91. 93 orang tahu saya ke Bosnia. Duduklah Bosnia hampir setahun. Waktu saya masuk daripada Croatia nak masuk Bosnia. Bosnia ni negara orang Islam. Croatia ni dia Kristian Katolik. Serbia yang jahat itu Kristian Ortodok nama dia. Jadi waktu masuk saja kita jumpa dengan orang muda situ. Kita borak dengan dia. Kita tanya dia, are you Muslim? Dia jawab apa tuan-tuan? Dia jawab maybe. Ha. Dia pun tak tahu yang dia ke Islam ataupun tidak. Tu kata la yabqa minal islam illa smu. Tahan lagi Nabi kata tidak tinggal Islam tu hanya pada nama. Dia tak tahu dia ni identiti Islam ke tidak. Tu mungkin segelintir lah. Tapi nak ceritanya bahawa Islam Akhir zaman ini hanya sekadar nama. Wala yabqa minal Quran ila rasmu. Dan kata Nabi tak tinggal Quran itu sekadar tulisan sahaja. Orang dah tak minat nak baca Quran. Orang dah tak suka nak buka Quran. Hari ini Quran dicetak banyak. Quran ini tuan-tuan sekalian, penuh Quran dalam masjid bersusun Quran ada setengah masjid Quran disusun dalam almari kunci pula. Orang nak, nak buka. Orang dah tak berahi nak baca Quran. Nabi dah sebut Quran itu sekadar hanya tulisan sahaja. Kalau orang pergi Mekah Madinah sibuk nak bagi wakaf Quran. Padahal dekat masjid tu tiap-tiap hari puluhan mungkin ribu orang bagi wakaf Quran. Setakat wakaf Quran je. Tapi orang tak ada keinginan, tak berapa berminat nak baca Quran. Ini Nabi sebut, Quran tinggal hanya pada tulisan sahaja. Kan? Orang dah tak minat baca Quran, orang lebih minat baca, dia buat WhatsApp, telefon, tele lah, insta lah, FB. Yang ini, lima saat sekali. Kan? Kalau tak baca sehari, agaknya sawang ni kan, Ya. <laughs> ha, jadi kita sekarang ni tak boleh dah. Kalau tak baca benda ni seolah-olah hidup kita tak sempurna lagi. Kan? Orang gila dengan bacaan-baca ayat macam ni. Tapi Quran orang tak minat baca. Orang lebih bu buka suka baca FB, kan? Contoh. Dulu zaman mula FB ada. Ha, orang macam seolah-olah macam orang sawal kan? Ya. Tak tahu tahu FB ni siapa yang buat? Ha, Mark Zuckerberg kan? Mak Zuckerberg ni bukan orang Amerika Helian kan? Nah. Kan? Zuckerberg ni orang Amerika kan? <coughs> dia ni orang Yahudi. Dia bijak. Bagaimana dia boleh mengubah dunia? Ni, kalau baca sejarah Mak Zuckerberg ni, macam mana dia boleh jadikan FB tu gilaan jutaan manusia? Dia ambil daripada apa? the wailing wall kan tembok ratapan ha tembok ratapan di di baitul makdis tu kan ada tembok ratapan tempat suci orang yahudi jadi orang yahudi tembok itu tembok ratapan tu wailing wall dia panggil adalah tempat suci orang yahudi dia akan minta apa saja depan tembok ni dia adalah tinggalan daripada kerajaan Nabi Sulaiman jadi bila Mak Zakabat tengok ada wall ni tembok ni lalu dia kata apa kiranya aku buat satu wall yang orang boleh mengadu, menulis apa saja meluahkan apa saja di alam maya maka dia buatlah FB ya, muka buku ni jadi kita pun Masuk FB. Dekat FB kita ni ada wall, betul tak nak eh? Ada dinding. Dan kita boleh tulis apa saja kat sini. Di sinilah tempat orang luahkan perasaan, di sinilah tempat orang mengutuk, di sinilah tempat orang nak menunjuk, di sinilah segala-galanya. Hingga kan orang berdoa di situ. Sikit-sikit aja berdoa di situ. Aku berdoa pada Allah. Orang dah tak berdoa lagi atas sejadah. Orang tak berdoa lagi Angkat tangan Sekadar menulis sahaja Habis semua benda Nak diluahkan di situ Orang dah tak luah lagi dah Dengan Allah SWT Orang tak minta lagi dah Dengan Allah Orang dah tak Mengayu lagi pada Allah ha Ini Bijaknya si Yahudi ni Habis manusia Semua kita benda nak tunjuk kat situ Ni zaman baru ni Keputusan SPN keluar Habis semua nak tampai Rizal anak yang baga-baga Dapat 10A tanpa lalu. Dapat tak sampai 5 saat. Terus masuk. Alhamdulillah anak aku. Kan? Bagus tentu nak kongsi kegembiraan. Cuba anak dapat 10A. Berani tepek situ. Mampu tak berani kan? Tak berani. Ha, kan? Tak ada lagi setakat ni. Friend kita tak ada lagi tanpa tu. Anak dia 10 i Dia tulis tu inilah seadanya. Syukurlah lah kan. Tak ada lagi orang buat kekelakar gitu. Dan ceritanya kalau yang bagus-bagus semua tunjuk. Sehingga kan kalau kita pergi buat ibadat di Mekah ke untuk buat haji umrah apa, wah lepas tawaf je salpi. Alhamdulillah selesai tawaf cerita kat orang. Buat apa nak cerita kat orang? Ibadah naklah disembunyikan seperti mana kita menyembunyikan maksiat kita. Kan? Tapi kalau maksiat takut orang tahu. Tapi kalau ibadah kebaikan kita kalau boleh semua kita nak nak tunjuk pada orang. Tak bukan nak kata tak boleh. Dah. Tapi nak cerita hati-hati kerana di situ adanya bahaya riak. Di situ ada bahayanya ujuk kan. Kita dah belajar belaka ni. Tentu ada perempuan dirahmati Allah. Lalu kata Nabi SAW. Masajiduhum amiratun wahya kharabun minal huda. Kata Nabi. Allah Rabbi. Nabi sebut masjid-masjid mereka ni besar. Amirah, ah, tersegak indah. Masjid besar-besar dibuat orang akhir zaman. Tapi kata Nabi wahya kharab min al-huda tetapi kosong daripada petunjuk Allah. Sekadar besar tetapi tidak ramai orang nak mari. Orang tak berapa suka dengan masjid. Orang tak berminat untuk datang masjid kan? Allah panggil lima kali sehari Dari pada subuh sampai malam Datang atas muka bumi Allah ni Tidak ada satu saat pun yang tidak ada panggilan Allah Tak ada Sebab masa kita ni sentiasa berputar Sekarang ni waktu insya Allah masuk tempat lain Tak lama masuk tempat kita Setiap saat adanya panggilan Allah Lalu Allah Ta'ala panggil manusia Hayalus Salah Marilah ke rumah aku ni kata Allah Marilah sembahyang kata Allah Lepas hayi ala Kita akan kata hayi ala falah Kenapa Allah Kenapa dalam azan itu disebut kalimah falah Najah berjaya juga dalam bahasa Arab kan? Tak ada peluang azan Hayi najah Tak ada kena ada Kenapa pula bila ni Sakit ke Kan Maknanya kita sebut kalimah falah. Kenapa kalimah falah? falah kejayaan, najah pun kejayaan juga. Tetapi an-najah hanya kejayaan atas dunia sahaja. An-najah lepas periksa dapat kelulusan, dapat riza, oh tengok lulus berjaya, najah berjaya, oh, berjaya periksa. Tapi kalimah falah bukan setakat atas dunia kita berjaya tetapi sampailah akhirat. Betul Allah suruh datang. Allah salah. Kita dengar hari-hari tak mana Sabah tak dengar. Ni masjid kita atas bukit. Dengar orang. Orang ramai dengar. Tapi berapa ramai je yang sudi nak dengar panggilan Allah. Allah Rabbi. Tentang silian. Kalau kita tak kisah dengar dengan panggilan Allah lima kali sehari bukan sekali sehari macam kita panggil anak kita Lima kali sehari kita panggil dia, lima kali panggil dia buat dek je. Apa rasa? Mesti ayah ni kata sombongnya lah anak kau ni. Kan? Aku panggil empat kali nama dia, lima kali nama dia, layan pun tidak. Begitulah dengan Allah tuan-tuan. Allah panggil lima kali ni. Marilah dia kata Allah kata marilah walaupun pada zahirnya bila yang panggil hakikat Allah yang panggil. Lalu Allah panggil marilah datang semayang rumah aku ni marilah. Kita buat tak kisah makan stroberi. <laughs> Borok. masuk kereta tengah baring main telefon kita tak kisah apa lalu kata nabi SAW alaihi wasallam masajiduhum amirah masjid kamu ni besar tetapi kosong daripada hidayah kan kadang-kadang masjid tu tu tiangnya bukan memang banyak saya ada satu satu masjid tu saya pergi besar so, tuan-tuan masjid tu Tengok ada orang berkuliah Dia singgah kan Dia ya, ada ustaz kuliah ni Tengok-tengok tiang banyak pada orang Orang pula tak nampak sangat Semua nyelit belakang tiang kan? Saya ingatkan ustaz ni buat rakaman <laughs> Ni ustaz ni buat rakaman Kau mana ni Pergi dekat Eh rupanya dia tengah kuliah Saya pun tarik musim Mana orang Pergi telek ada belakang tiang seorang dua Siang ustaz tuan-tuan tapi nak buat guna itulah keadaan. Orang dah tak berminat. Ya, tak berminat lagi dah nak datang masjid, nak duduk dalam majlis ilmu, nak dengar kuliah agama dah tak berminat. Tantan dan puan-puan dirahmati Allah. Yang kedua, baru kedua ni. <laughs> Sekejap, insya-Allah habis. 6:10 habis. Lah. Pukul oh, 10 habis boleh tak? Boleh belah hari dia. Astaga, ha boleh belah hari tu. Baik tuan-tuan dan, dan Allah. Yang kedua, kenapa umat Islam lemah? Yang kedua, kerana umat Islam ni dia meminggirkan Quran. Macam sebut tadi lah. Dia meminggirkan Quran. Quran ni apa? Dustur. Kan? Quran ni perlembagaan kita. Quran ni adalah manual kehidupan manusia. Tuan-tuan dan puan Allah, Quran ini adalah manual kita ni Allah datangkan manual dia buku panduan dia kita kalau nak beli benda-benda beli kereta dia sediakan buku dia kan buku panduan dia kalau kita ikut buku panduan ni insyaAllah kereta ni panjang lah kat hayat dia sebab kita ikut panduan dia tapi kalau kita tak ikut panduan habislah begitulah dengan Islam ni umat Islam Allah datangkan Quran sebagai apa? sebagai Quran kita ni lalu dibakarnya Quran kita. Dia ponyokkan Quran kita lalu dibakar. Lalu kawan dia kata, kenapa buat gitu? Dia kata, dengan sebab ada Quran lah, orang Islam kuat dia kata. Dengan ada Quran ni Islam tu kuat. Lalu kawan dia kata, kalau awak bakar Quran, awak koyak Quran, orang Islam tetap kuat dia tu orang Islam tak tak kuat. Kita sebenarnya bagaimana nak jadi kau orang Islam terlemah? Kita cabut Quran daripada jiwa umat Islam. Itu cara dia. Bukan kita koyak Quran dia. Sebab dalam jiwa umat Islam tu ada Quran. Orang Islam kuatkan ada Quran. Kalau kita setakat baca je Quran dia tapi ada dalam hati dia. Lalu pihak Yahudi ni tuan-tuan dia buatlah pelbagai bentuk strategi antaranya ialah dia buat dalam bentuk ism-ism. Sebab itu datanya sekularism, datanya liberalism, datanya yang terkini sekarang yang pluralisme dan sebagainya. Kemudian dia datangkan teori-teori kan. Lalu Yahudi mengadakan teori F. kan, pernah dengar teori F. Food, fun funny akan eh, food fun uh, food fashion dan funny nah dah datangkan teori food kita pun eh benda pula kena mengenai dengan teori food teori makan tentaselan yahudi datangkan makanan pada kita ni manusia ni dengan makanan yang yang disebut sebagai makanan instant food dulu tak ada instant food Tentang. lalu kita sekarang ni keluarga kita kebanyakannya makan instant food ni Maka dengan sebab itu Kadang-kadang kita dah tak makan dah Bersama ahli keluarga Tak ada lah Tak macam kita zaman dulu kan Zaman dulu seronok makan nak beranak Sekarang dah tak ada Masih Masih ya, Masih-masih Beli Macam-macam lah Instant food ni Kita dah tak ada dah lagi Komunikasi, komunikasi ahli keluarga dah tak ada lemah kita kemudian datang teori fani hiburan tak habis-habis hiburan ni malah nak semal hari ni habis kita dengan hiburan datang teori fashion datang fashion pelbagai bentuk datang nasrani dengan teori apa teori S triple S kan adanya teori sport kita pun mikir mana pula kena teori sport dengan kita sukan yang dibawa oleh mereka ni tuan-tuan sekalian dia menghalalkan semua perkara Sukan bagus. Riyadhah itu dituntut dalam agama. Tapi bila sukan itu dihalalkan semua benda, tuan-tuan sekalian, kita nak masuk kolam renang. Tulus saya pernah mengajar sekolah sukan 4 tahun. Kalau sukan Johor, Panah penawar, penawar. Dia ada kolam Olimpik, dia ada satu apa hall yang sangat besar, gimnastik. Nak masuk sukan gimnastik ini tak boleh pakai kain plekat, tuan-tuan. <laughs> nak nak masuk sukan ni dia tak boleh pakai seluar panjang tak boleh. Dia kena pakai seluar besar dua jari je. Ha, itu peraturan dia. Dari budak-budak Islam kita pakailah. Masuk sukan renang. Sukan renang dia tak boleh pakai jubah macam ni kena halau. Tak percaya pergi Kuala Olimpik kat Kuantan kat Wisma Belia tu ada Kuala Olimpik itu. Sekali-kali pergi lepas main subuh, pergilah mandi sana. Pa bawa dengan kain basahan ya bawa dengan kain pelekat apa semua kabar nak mandi orang yang jaga tu pak cik nak mandi macam ni pergi sungai lembe ni apa ya sini peraturannya kena pakai seluar sukan kena pakai seluar seluar mandi ha. tu sukan maknanya sukan itu dibolehkan walaupun buatlah apa saja sehingga melanggar syariat ha, tu ini bawa oleh mereka spot tu tadi kemudian datang sing song samalah hiburan yang melampau-lampau datangnya teori seks berapa banyak anak anak nikah yang dilahirkan itulah yang berlaku kepada dunia Islam merebak sampai hari ini yang ketiga kenapa kita jadi lemah kerana manusia umat Islam pada hari ini dia terlalu mengikut al-hawa kita hari ini terlalu menurut hawa nafsu Datuk silat kalau manusia ni menurut agama dia suka pada agama penuh masjid ni. Kalau manusia suka pada agama, kuliah agama dipenuhi oleh orang-orang yang cintakan nasihat-nasihat agama. Tetapi umat Islam hari ini dah terpengaruh dengan hawa. Mereka terpengaruh dengan nafsu. kan? Dulu waktu konflik Betapa susahnya kita kan Orang susah hati masjid tutup Kita menyangkakan dah buka masjid orang senang hati Susah hati juga kan Itulah yang berlakunya yeah. Dulu waktu masjid kita benarkan 10 orang marah dia Kenapa 10 orang dia? Aku dah lama tak datang masjid Bila dah dibuka selaluahnya Orang yang sama juga tak datang Tuan-tuan dan puan-puan selian Kerana apa? Hawak kerana kita lebih menurut hawa hawa nafsu dan yang keempat ah ha, laju dah tuan-tuan jangan susah hati pukul sembilan nanti saya cuba habiskan ya yeah. pukul boleh? boleh kan boleh belah lagi <laughs> baik tuan-tuan dah puan pasilah ya? yang keempat kenapa umat Islam lemah yang keempat kerana kita tak buat kerja sebagai umat Islam ha. uniform Islam yang ada pada kita ni sekadar uniform Islam je kita dah meninggalkan kerja sebagai umat Islam. Apa kerjanya? Antaranya tak muru Nabil Ma'ruf. Wa hawa na'anil mungka. Orang Islam dah tak jalankan kerja sebagai umat Islam. Kita jadi lemah. Hari ini nafsi-nafsi. Kan? Buat kemungkaran sekadar tengok. Ya. Kita dah tak mengajak orang buat baik. Apatah lagi nak mencegah kemungkaran. Mana kita sekadar hias pada agama tetapi tak buat kerja sebagai orang agama. Bukan kerja dakwah ini mesti orang oh, ustaz kena kerja dakwah, oh, orang, orang masjid, sekolah agama tak. Kerja dakwah ni kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nas ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kerja semua. Ha. Kita dah tak tinggal tak buat kerja. Kalau askar, tentang apa kerja dia? Bila dia jadi askar dia pakai uniform tentera kerja dia menjaga ha, Menjaga keselamatan negara Jadi nak masuk askar kena kemas lah Latihan dia, dia kena pandai main senjata kan ha, Maknanya kalau kan senapang dia M16 ke Steyr ke GPMG ke Kalau kita cabut kelopak dia kita cabut semua apa semua Dia kata pasang semula tak sampai 3 minit boleh pasang itu baru askar ha. ini kan terburai pasang semula 2 hari tak boleh masang lagi kalau perang ini ha. Ha. Tiba, tiba tak boleh nak menembak macam mana nak cuci bera pun tak pandai ha. jadi kalah kita askar dia tak gitu dia kena kemas kawatnya kan? kena segak ini kan kawat pun lah sepok tumah lalu ah ha. itu bukan askar Poleh. Apa kerja poleh? Menjaga keamanan negara. Kalau askar menjaga keselamatan negara. Daripada negara, daripada anak seluar dan sebagainya. Poleh dia menjaga keamanan dalam negara. Nak jadi poleh, kena hebatlah. Tuan-tuan. Dah pakai uniform poleh, dia kena buat kerja. Dia tak bolehlah duduk dia. Relax. Pagi ngeteh, tengah hari ngeteh malam makan pula ada orang mencuri. orang kabar ke dia ah lantak dia lah Ah, itu tak buat kerja namanya kan habis kita maknanya bila pakai je uniform boleh ke askar ke dia kena buat kerja samalah kita pakai uniform Islam mesti buat ke kerja kalau kita tak buat kerja lemah Islam akan jadi lemah dan yang terakhir tuan-tuan dan puan kenapa Islam jadi lemah kerana kita lebih mementingkan diri sendiri ha, ini dia katakan nafsi naf nafsi saya ingat Ustaz Arwah kalau tuan-tuan ingat Arwah Allah, apa, Almarhum Ustaz Adham Cik saya ingat Ustaz Yahya kenal ramai kenal Ustaz Adham, Arwah sangat bagus masa saya ngaji kuliah dulu selalu main bukan main pingpong dengan dia Arwah Ustaz Adham Cik dia pernah bagi satu ceramah sampai hari ni saya boleh ingat sebab saya catat secatat ceramah dia sampai hari ni sebab ingat ceramah dia dia kata umat Islam ni dia kata dia kata pasti dia kata tengok suatu hari nanti umat Islam ni dia kata akan jadi umat yang lemah lemah dia kata sebab empat saya ingat kata-kata dia Ya, kita ni akan jadi lemah dengan sebab empat ni ni yang pertama sekali bila mana dia kabar umat Islam ni dia terpengaruh dengan materialistik saya ingat lagi kebendaan orang Islam dia fikir benda je celik mata fikir soal benda dia tak fikir soal dosa pahala dia tak fikir soal akhirat dia tak fikir soal mati dia hanya fikir soal material kebendaan yang kedua dia kata kita ni terhina dengan sebab apa? dengan sebab kita liberal. Dia cakap lama dah, 40 tahun dulu. Ya. Yeah. 30 tahun dulu, 30 tahun lepas. Dia kata umat Islam terpengaruh dengan fahaman kebebasan, kebebasan yang melampau-lampau. Bebas ni tentang selian bukan tak boleh. Dalam Islam bebas tu boleh tapi ada sempadan. Sebab itulah Allah kata tilka hududullah fala ta taduha. Ini sempadan aku jangan kamu melampauinya. Tilka hududullah fala taqrabuha. Ini sempadan aku jangan dekat. Adanya hudud, adanya sempadan. Nak minum, minolah beribu air atas dunia ni, tapi agak jangan minum. Ada sempadan. Nak cari rezeki, carilah di atas muka bumi Allah. Jangan mencuri, jangan merompak, jangan rasuah, jangan makan riba, jangan anaya orang, jangan ambil hak orang, tak boleh ada sempadan dia. Nak berkawan laki perempuan, berkawan tak ada masalah, jangan berzina. Ada sempadan dia. Ya, sebab itu kalau kita nak kebebasan yang dibawa oleh barat, bebas semua benda. Boleh duduk serumah, boleh mabuk. Ya, boleh buat apa saja, janji tidak mengganggu orang. Ha, ini kebebasan dibawa oleh mereka. Lalu arwah ni sebut Allah Rahman apa arwah orang yang ketiga kenapa kita jadi lemah umat Islam ni terhina kerana apa kerana kita rasional kita pemikiran kita kita hanya memikir tentang logik semata-mata betul tuan-tuan saya ingat sangat cakap-cakap ada sampai bila kita hanya memikirkan soal logik Nabi dia bawa agama ni Dia bawa iman ini Bukan logik Iman itu Sam'iyat Hanya dengar dengan telinga Tak boleh dilihat dengan mata Nabi membawa Beriman kepada rukun iman Beriman kepada Allah Allah tak nampak Kita dengar cerita je. Nabi mencerita sembah Allah. Allah tak pernah nampak kita. Nabi mencerita beriman kepada malaikat. Tak pernah jumpa malaikat. Sekadar dengar sam'iyat. Nabi kita beriman pada, pada rasul. Rasul pun sam'iyat. Sekadar dengar je kisah rasul. Kita tak pernah hidup zaman rasul. Dengar je. Beriman pada Quran. Quran menceritakan perkara yang telah berlaku. Umat-umat terdahulu sam'iyat. Sam'iyat. Cerita tentang perkara akan datang, sam'iyat. Sekadar dengar dengan telinga. Nabi menceritakan beriman kepada hari akhirat. Hari akhirat tak pernah kita tempuh lagi. Sekadar cerita sahaja, yakin tak yakin. Sebab itu iman. Kedatangannya dorurah, doruri dipanggil, mudah. Walaupun mudah, tetapi keyakinan, kepercayaan. Kalau tak yakin habis. Sebab tu tuan kalau dia fikir logik, saya pernah satu hari ceramah masa PLKN dulu masa dulu ada apa program PLKN kan. Saya ceritakan satu hadis tapi hadis ni ada kata tak sahih tapi boleh apa boleh jadi iktibar. Maknanya dia kata Nabi sebut orang yang tak semayam dalam kubur nanti Allah akan hantar seekor ular yang besar. Pernah dengar hadis ni kan? Sujatul Akra' panjangnya sebulan perjalanan ha. soalah ulahnya sebulan perjalanan saya cerita seks, apa ular ni akan masuk dalam kubur orang ni dia akan seksa orang yang tak semayang ni lalu bangun seorang budak ni dia kata ustaz boleh ke ular sebesar itu masuk dalam kubur dia ha tanda nak jawab kan ya yeah. maknanya apa yang ustaz cerita ni tak logik ceritanya tak logik sebab apa? Ular yang sebulan perjalanan boleh masuk dalam kubur yang sempit. Tuan-tuan nak jawab ni? Saya kata boleh, saya kata. Saya kata boleh. Lalu budak ni dia berani. Dia kata kalau ustaz kata boleh macam mana? Yang cerita ular boleh masuk dalam kubur menyeksi orang tak semayang. Yang kata ular ni sebulan perjalanan merah, matanya merah menyala, kukunya sangat panjang. Lalu saya kata Dekat, dekat rumah awak ada TV lah, tak? Dia kata ada? Baik Awak tengok TV cerita perang Saya kata kan? Dalam TV, TV rumah awak ada berapa inci? Dia kata ada lah 14 inci Saya kata dalam masa awak tengok TV tu cerita perang Dalam TV awak ada kereta kebay Awak pernah fikir tak? Kereta kebay boleh duduk dalam TV Dalam TV ada kapal terbang Dalam TV ada orang Dalam TV ada jalan raya dalam TV ada laut pernah terfikir tak kita kan tengok Michael Schumacher kan yang lumba apa formula 1 dia bukan orang tanah rata kan Michael Schumacher ni orang Amerika ah kan? Di uh, Jerman dia lek terbabas ada kereta dia keluar daripada TV <laughs> tak ada cerita perang tembak ada orang yang tengah tengok tengok TV tadi bol kepala dia tak ada Saya kata itulah gambaran Itulah gambaran akhirat Itulah namanya akhirat kan? Sedangkan kita boleh nampak dah atas dunia ni Dia alam barzah begitulah gambaran dia Alam barzah ni alam sam'iyah Alam ra'ib Alam yang kita tak nampak Kita akan rasa bila dah mati besok Barulah dia percaya ke. kan? Duduk selalu ni. Tentang dia rahmati Allah sekalian Sebab itu bila kita mem, apa berfikir secara rasional hanya benda logik sahaja habis maknanya kita tak yakin lagi dengan agama dan yang keempat kata almarhum umat Islam ni akan binasa dengan sebab apa dengan sebab nafsi-nafsi ha, betul lah engkau-kau engkau, aku-aku percaya Hari ni dah tak ada nasihat lagi. Kita nak nasihat anak saudara dah tak berani. Kelahi anak beranak. Kelahi dengan adik-beradik. Anak kawan pun tak berani tegur. Kawan-kawan kita pun kita dah tak berani tegur. Hari ni orang nafsi-nafsi. Dia ibarat kalau muka kita ni tuan-tuan selian. Jiran kita ni. Kita berjiran. Ibarat lubang hidung kiri dengan lubang hidung kanan kan. Duduk sekali lama tapi tak pernah ambil tahu satu sama lain. Lubaidong hidung kita ni duduk sejak lahir. Yang belah kanan tak tahu apa isi belah kiri. Kita duduk jiran dah ber, bertahun-tahun. Tapi tak pernah ambil tahu pun tentang jiran. Kita duduk satu taman. Tak pernah jumpa se, seumpama apa? Seumpama telinga kanan dengan telinga kiri. Duduk satu kepala tapi tak pernah berjumpa. Kadang-kadang tak jumpa kat kemerahan lah. Duduk kat tanah rata, duduk sama dekat satu taman. Dekat apa? Rumah Prima, kan? Duduk ramai-ramai situ. Jumpa kat mana? Jumpa kat Wian 6. Jalan-jalan cuti, kan? Ah, ni datang mana? Datang pada Malaysia. Duduk mana? Duduk Pahang. Pahang duduk mana? Kemera Highland. Eh, saya pun Kemera Highland juga tu. Kemera Highland tak mana? Saya duduk dekat ni, rumah Prima tu. Blok berapa? Belak si, saya pun belak si juga dia. Ah sudah, tuan-tuan. Berapa tahun ada duduk situ? Ay, eh, 10 tahun dah 10 tahun. Mana masing-masing pergi masjid tak pernah. Masjid tak pernah, dia pergi keluar, pergi kerja. Balik masuk rumah, kunci pintu. Kenuri kenara ke, mati ke orang ke apa ke, tak pernah ambil tahu. Nafsi-nafsi. Akhirnya, tu lah. Jadi, kita akan jadi umat yang lemah. Jadi, tuan-tuan dan perempuan dirahmat Allah. Sekadar itu sajalah untuk malam ini. Kalau lama sangat akan kena marah pula. Ya Mudah-mudahan sedikit yang dimanfaat bersama insya-Allah. Kadar rezeki kita jumpa subuh besok insya-Allah. Subuh besok ni insya-Allah saya cuba bawa tajuk kenapa hati kita berpenyakit. Insya-Allah. Ya kalau boleh datang ya. Kita sama-sama mengimarahkan rumah Allah yang mulia. Terima kasih atas perhatian, terima kasih atas jemputan. Mohon maaf dah atas kekurangan kelemahan penyampaian saya. Insya-Allah jumpa lagi. Allah wali taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil as al anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi asma'in. Ya Allah ya Tuhan kami dari kelab perhimpunan majlis ilmu kami pada malam ini sebagai perhimpunan yang dirahmati dan perpisahan kami selepas ini sebagai perpisahan yang terpelihara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wassalam. walhamdulillahirabbil alamin. تقبل الله من عمكم.